Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar murid-murid yang dikasihi sekalian? Cikgu pasti murid-murid semua berada dalam keadaan sihat dan sentiasa menjaga kebersihan diri. Nama cikgu ialah Cikgu Kamaldin dari SMK Datuk Lokman. Pada hari ini, tajuk kita ialah Lambang-Lambang Negara. Sebagai rakyat Malaysia, semestinya kita mengetahui lambang negara di negara kita yang menjadi simbol kemegahan kita di mata dunia. Adakah murid-murid tahu maksud lambang negara? Benar, murid-murid. Lambang negara iaitu jata negara, lagu kebangsaan dan bendera kebangsaan. Lambang-lambang negara penting untuk memastikan rakyat dapat menunjukkan kesetiaan terhadap tanah air. Rakyat juga sanggup berkorban dan menumpahkan rasa cinta terhadap tanah air. Rakyat juga bersemangat serta timbul perpaduan antara pelbagai kaum. Lambang negara adalah kemegahan penduduk berbilang kaum serta menunjukkan taat setia kepada raja dan negara. Ia akan membezakan Malaysia dengan negara lain serta melambangkan kedaulatan sesebuah negara serta melahirkan semangat patriotik yang tinggi. Mari kita lihat video ini. Ya, murid-murid, faham tak tentang jata negara? Sekarang, jom kita memahami tentang jata negara. Jata negara adalah simbol keunggulan negara kita. Ia merupakan simbol rasmi bagi negara Malaysia serta sering dipamerkan pada bangunan rasmi dan pejabat kerajaan. Selain itu, ia juga turut digunakan dalam urusan rasmi dan dokumen penting negara. Sebagai contoh, penggunaan jata negara dapat dilihat pada kulit muka hadapan pasport Malaysia. Ia juga dapat dilihat pada kad kenalan, lesen memandu dan surat beranak sebagai simbol kewarganegaraan Malaysia. Bahkan, jata negara turut digunakan dalam kepala surat bagi dokumen rasmi kerajaan. Jata negara juga boleh dilihat pada monumen-monumen penting seperti Tugu Negara dan Istana Negara. Walaupun ramai dalam kalangan kita yang selalu melihat lambang dan logo jata negara ini, namun adakah kita tahu maksud di setiap simbol yang terdapat padanya? Mari cikgu terangkan sejarahnya dahulu. Versi pertama jata negara mula diperkenalkan pada tahun 1895 dengan moto yang ditulis dalam bahasa Jawi pada awan-awan yang di bawah jata negara yang berbunyi dipelihara Allah. Pada ketika itu, jata negara ini hanya digunakan ketika era negeri-negeri Melayu bersekutu sahaja yang melibatkan empat buah negeri iaitu Pahang, Perak, Selangor dan Negeri Sembilan. Apabila Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dibentuk pada 31 Januari 1948, jata negara telah diubah reka bentuknya. Ini disebabkan pertambahan beberapa negeri di Tanah Melayu dalam Kerajaan Persekutuan. Jika diperhatikan, simbol pada bulan dan bintang pada bahagian atas jata negara telah menggantikan simbol mahkota yang digunakan sebelum ini. Bintang yang digunakan pula mempunyai 11 bucuk yang mewakili 11 negeri pada ketika itu. Selain itu, beberapa perubahan ketara yang lain
adalah dengan penambahan 5 kris yang mewakili negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, iaitu Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu dan Johor. Pada ketika ini, lambang untuk negeri Pulau Pinang adalah berbentuk Princess of Wales Feathers, manakala untuk negeri Melaka ia berbentuk Kota A Famosa. Sementara itu, moto sebelum ini, dipelihara Allah, turut diubah kepada bersekutu bertambah mutu, yang ditulis dalam dua tulisan, iaitu tulisan Rumi di sebelah kiri dan tulisan Jawi di sebelah kanan bahagian bawah Jatanegara. Pada tahun 1963, Jatanegara mengalami perubahan sekali lagi apabila Kerajaan Persekutuan Malaysia dibentuk melalui gabungan negeri Singapura, Sabah dan Sarawak. Oleh itu, lambang bagi tiga negeri gabungan tersebut telah ditambah pada bahagian bawah bucu jata yang mewakili negeri masing-masing. Pada ketika ini, juga lambang bagi negeri Pulau Pinang diubah kepada pokok pinang, manakala lambang bagi negeri Melaka pula digantikan dengan pokok Melaka. Selepas itu, jata negara yang sebelum ini digunakan pada tahun 1963 hanya dapat bertahan selama 2 tahun sahaja, setelah Singapura mengambil keputusan meninggalkan Malaysia pada tahun 1965. Lambang Singapura pada bahagian bawah Jatanegara telah digantikan kepada lambang bunga raya sebagai simbol bunga kebangsaan negara. Jatanegara yang dapat kita lihat sekarang pada penggunaan rasmi negara merupakan reka bentuk terkini setelah mengalami beberapa kronologi perubahan sebelum ini. Ia adalah perubahan terakhir pada simbol dan lambang Jatanegara Malaysia yang digunakan sehingga sekarang. Pada perubahan dalam reka bentuk terakhir, beberapa lambang dan simbol telah dikemas kini, seperti pada dua ekor harimau yang terletak di sebelah kanan dan kiri jata. Selain daripada itu, terdapat juga kemas kini pada lambang negeri Pulau Pinang yang ditambah gambar jambatan Pulau Pinang. Lambang pokok Melaka yang dikemas kini pada warnanya, serta lambang bagi negeri Sabah, Sarawak dan juga sedikit perubahan pada gambar bunga raya. Selesai sudah tentang sejarah Jatanegara kita. Tapi apa pula maksud yang diterapkan di sebalik simbol di dalam Jatanegara? Mari cikgu terangkan. Untuk pengetahuan anda, setiap simbol dan lambang-lambang negara yang ada pada Jatanegara mempunyai maksudnya yang tersendiri. Sebagaimana berikut. Bintang pecah 14 mewakili 13 buah negeri dan wilayah persekutuan dalam Malaysia. Bintang bersama anak bulan, iaitu bulan sabit, melambangkan agama Islam sebagai agama persekutuan. 5 bilah keris mewakili negeri Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu dan Johor. Ia juga dikenali sebagai negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. 2 harimau di kiri dan kanan, ia merupakan simbol keberanian yang perlu dimiliki oleh semua rakyat Malaysia. Nama harimau ini adalah Harimau Melaya. Imej Pokok Pinang dan Jabatan Pulau Pinang, simbol Pokok Pinang dan Jabatan Pulau Pinang yang terletak di sebelah kiri jata negara ini mewakili negeri Pulau Pinang. 4 jalur berwarna merah, hitam, putih dan kuning. 4 warna yang berada di tengah Jatanegara adalah mewakili warna bendera 4 buah negeri Melayu bersekutu. Warna hitam, putih dan kuning mewakili negeri Perak. Merah dan kuning mewakili negeri Selangor. Hitam dan putih mewakili negeri Pahang. Manakala warna merah, hitam dan kuning mewakili negeri Sembilan. Imej Pokok Melaka, simbol Pokok Melaka yang terdapat pada sebelah kanan Jatanegara mewakili negeri Melaka. 3 logo di sebelah bawah, logo di sebelah bawah kiri mewakili negeri Sabah, logo di sebelah bawah kanan mewakili negeri Sarawak, manakala bunga raya yang terletak di tengah bucu perisai mewakili bunga kebangsaan. Slogan Bersekutu Bertambah Mutu, jogang kata ini mewakili intipati bagi negara Malaysia. Jom kita tonton video ini pula. Jata
adalah lambang kebesaran rasmi sesebuah negeri dan negara yang perlu dihormati dan dipelihara. Sesebuah jata mempunyai pelbagai elemen dan simbol yang mencerminkan kebanggaan sejarah, budaya dan kedaulatan yang unik. Jata Negara Malaysia merupakan lambang rasmi Kerajaan Malaysia yang telah diperkenankan dan diwartakan oleh Raja-Raja Melayu pada 30 Mei 1952. Jata Negara menunjukkan bintang pecah 14 menandakan 13 buah negeri dan kerajaan persekutuan yang terkandung dalam Persekutuan Malaysia. Bintang bersama-sama anak bulan pula sebagai lambang agama Islam yang diangkat sebagai agama rasmi Malaysia. Lima bilah keris pula sebagai lambang negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, iaitu Johor, Kedah, Perlis, Kelantan dan Terengganu. Bahagian sebelah kiri perisai yang berimej pokok pinang menandakan negeri Pulau Pinang dan bahagian sebelah kanan yang berimej dengan pokok Melaka mewakili negeri Melaka. Kedua-dua buah negeri tersebut adalah sebahagian daripada negeri-negeri Selat suatu ketika dahulu. Dalam empat jalur yang sama besarnya, di bahagian tengah yang berwarna merah, hitam, putih dan kuning itu. Warna-warna hitam dan putih mewakili warna Pahang. Merah dan kuning mewakili warna Selangor. Hitam, putih dan kuning mewakili warna Perak. Dan merah, hitam dan kuning mewakili warna Negeri Sembilan. Empat buah negeri ini adalah negeri-negeri Melayu bersekutu yang asal. Dua ekor harimau juga merupakan simbol keberanian, kegagahan dan kekuatan. Tiga bahagian di sebelah bawah itu menandakan negeri Sabah di sebelah kiri dan Sarawak di sebelah kanan. Di tengah-tengahnya ialah bunga raya yang merupakan bunga kebangsaan Malaysia. Cogan bersekutu bertambah mutu ditulis dengan tulisan Rumi di sebelah kiri dan tulisan Jawi di sebelah kanan. Warna kuning pada awan-awan adalah warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia raja-raja. Belakang parang diasah jangan, tajam depan diasap kemenyan. Jata Negara, lambang kedaulatan. Kurang ajar, apakah hukuman? Adakah murid-murid faham tentang Jata Negara kita? Bagus murid-murid.
Sekarang kita akan beralih ke lambang seterusnya, iaitu bendera kebangsaan. Ya, murid-murid, bendera kebangsaan kita adalah lambang identiti negara yang penting kepada rakyat Malaysia. Murid-murid, adakah murid-murid tahu apa nama bendera kebangsaan kita? Ya, bendera Malaysia dikenali sebagai Jalur Gemilang. Tahukah murid-murid apa maksud yang ada di setiap perkara di dalam bendera Jalur Gemilang ini? Mari cikgu tunjukkan. Jalur Gemilang mengandungi 14 jalur merah dan putih melintang yang sama lebar, bermula dengan jalur merah yang melambangkan keberanian rakyat Malaysia yang tiada bandingnya terhadap negara ini. Di sebelah atas, bermula dari jalur putih kedua bersilang sehingga jalur putih yang terakhir melambangkan kesucian negara. Tanda keanggotaan yang sama dalam sekutuan 13 buah negeri dan satu wilayah persekutuan, dan ianya menjadi simbol untuk 14 jalur pada Jalur Gemilang. Bahagian segi empat yang berwarna biru tua di atas sebelah kiri menegak dari atas hingga ke bawah jalur merah. Yang kelima itu melambangkan perpaduan rakyat Malaysia. Segi empat tersebut mengandungi anak bulan yang melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi bagi persekutuan dan negara Malaysia seperti yang telah tertakluk di bawah Perlembagaan Negara Malaysia. Bintang pecah 14 itu pula melambangkan perpaduan 13 buah negeri dan kerajaan persekutuan. Manakala warna kuning pada anak bulan dan bintang melambangkan warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia raja-raja. Empat warna ini yang melambangkan keberanian, kesucian, perpaduan rakyat Malaysia dan kemuliaan duli-duli yang maha mulia raja-raja sebagai ketua agama dan ketua negeri bagi seluruh negeri di Malaysia. Sekarang, adakah murid-murid ingin tahu tentang sejarah Jalur Gemilang? Mari cikgu terangkan. Permulaan asal Jalur Gemilang bermula apabila pada tahun 1949 dengan persetujuan Majlis Raja-Raja, sebuah jawatankuasa telah dibentuk untuk menimbang dan membuat perakuan berhubung dengan reka bentuk bendera bagi Persekutuan Tanah Melayu yang baru. Untuk tujuan itu, satu pertandingan bagi mereka bentuk bendera Persekutuan Tanah Melayu yang baru pada tahun 1949. Pertandingan peringkat kebangsaan ini dianjurkan oleh Majlis Perundangan Persekutuan dan disertai oleh 373 karyawan. Daripada sejumlah itu, tiga reka bentuk bendera baru bagi Persekutuan Tanah Melayu telah dipilih untuk ke peringkat akhir. Keputusan akhir pendapat umum telah disiarkan pada November 1949, di mana ia menunjukkan majoriti pengundi telah memilih rekaan bendera ciptaan Muhammad bin Hamzah, seorang arkitek kerajaan dari Johor. Rekaan ketiga ciptaan arkitek Jabatan Kerja Raya Johor, Muhammad Hamzah, yang menampilkan 11 jalur biru dan putih dengan bulan bintang berwarna putih di bahagian tepi kiri mendapat pilihan majoriti dan perkenan mesyuarat Majlis Raja-Raja yang berlangsung pada 22 dan 23 Februari 1950. Reka bentuk bendera terubah suai baru telah mendapat kelulusan Raja George yang ke-6 pada 19 Mei 1950. Dengan itu, buat pertama kalinya, bendera Persekutuan Tanah Melayu telah dikibarkan dalam satu majlis menaikkan bendera tersebut yang dianjurkan oleh Pesuruhjaya Tinggi British pada 26 Mei 1950 di perkarangan Istana Sultan Selangor dengan dihadiri oleh Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja Melayu dan pegawai-pegawai Raja George yang ke-6. Sekarang, jom kita tonton video ini. Thank you.
harap murid-murid faham tentang jalur gemilangnya. Sekarang, kita bertukar ke segmen lagu kebangsaan pula. Negaraku dipilih daripada lagu rasmi Negeri Perak yang berasal daripada Pulau Mahi di Kepulauan Seychelles. Telah dibawa pulang oleh Sultan Abdullah setelah baginda selesai menjalani hukuman dibuang negeri ke Pulau Seychelles. Kerana didakwa bersubahat membunuh resident British J.W.W. Birch, lagu ciptaan pengubah Perancis Pierre-Jean de Beringer tahun 1780 hingga 1857 ini kemudiannya telah diberikan seni kata baru dan dinamakan Allah Lanjutkan Usia Sultan. Seterusnya dijadikan lagu rasmi Negeri Perak Darul Rizwan. Lagu rasmi Negeri Perak Allah Lanjutkan Usia Sultan ini telah dipilih menjadi lagu kebangsaan Persekutuan Tanah Melayu oleh Jemaah Hakim yang diketuai oleh Yang Teramat Mulia Tengku Abdul Rahman Putera Al-Haj pada 5 Ogos 1957. Upacara pemilihan lagu kebangsaan ini berlangsung di Dewan Polis Depok, Kuala Lumpur. Sebanyak 4 buah lagu telah diperdengarkan oleh pasukan pacaragam Polis Diraja. Lagu Allah Lanjutkan Usia Sultan telah terpilih. Keputusan Jemaah Hakim ini kemudian telah dikemukakan kepada Majlis Raja-Raja Melayu. Setelah dipersetujui, kerajaan telah mengeluarkan tawaran RM RM1,000 kepada pengubah untuk mencipta seni katanya. Tawaran ini telah dimenangi oleh Encik Saiful Bahari dan lagu kebangsaan negaraku, gubahan beliau terdapat dalam 3 versi. Pada masa itu, lagu ini terus menjadi lagu kebesaran Negeri Perak sehingga dijadikan lagu kebangsaan Malaysia dengan nama Negaraku. Tahniah murid-murid, kini kalian semua sudah pun berjaya untuk memahami sepenuhnya makna dan sejarah di sebalik setiap lambang negara kita. Cikgu harap murid-murid dapat terapkan semua informasi dan maklumat yang cikgu telah ajar sebentar tadi. Alhamdulillah, kita telah pun selesai mempelajari setiap lambang-lambang negara kita. Sekarang, mari kita uji minda semua murid-murid berdasarkan aktiviti yang diberi. Soalan pertama, lambang pokok pada jata negara dikaitkan dengan negeri mana? Yes, Negeri Melaka dan Negeri Pulau Pinang. Soalan kedua, jelaskan warna yang melambangkan negeri-negeri Melayu bersekutu. Merah, kuning. Betul. Soalan ketiga, apakah maksud lambang-lambang berikut? Harimau melambangkan keberanian. Bunga raya melambangkan bunga kebangsaan. Bintang pecah 14 melambangkan gabungan 14 buah negeri dalam Persatuan Malaysia. Bersekutu bertambah mutu melambangkan semangat pemuafakatan akan mengeratkan lagi perpaduan antara negeri di Malaysia. Soalan keempat, mengapakah jata negara penting untuk negara? Ya, lambang kemegahan penduduk, lambang rasmi negara. Soalan kelima, siapakah yang telah mereka bentuk bendera kebangsaan? Encik Muhammad Hamzah, seorang arkitek Kerajaan Johor. Soalan keenam, apakah nama lain bagi bendera Malaysia? Jalur Gemilang. Soalan nombor tujuh, nyatakan maksud bagi lambang-lambang berikut. Warna kuning melambangkan kedaulatan Raja-Raja Melayu. 14 jalur melambangkan gabungan 14 buah negeri dalam Malaysia. Bulan sabit melambangkan agama Islam, agama rasmi Persekutuan Malaysia. Dan warna biru melambangkan perpaduan rakyat berbilang kaum. Soalan ke-8, mengapakah negara mempunyai bendera kebangsaan? Ya, untuk membangkitkan semangat perjuangan, menimbulkan rasa bangga akan negara, tanda ketaatan kepada raja dan negara, dan menjadi rakyat yang lebih patriotik. Soalan ke-9, siapakah yang telah mengubah lirik lagu Negaraku? Ya, Encik Saiful Bahari. Cikgu harap selepas kamu mempelajari topik pada hari ini, kamu akan memahami lambang-lambang negara dengan penuh semangat patriotisme. Sebagai rakyat Malaysia, kita dapat menilai kepentingan lambang-lambang itu sendiri untuk menjadi kemegahan kita di pesada dunia. Ingatlah murid-murid, kita wajib
untuk mentaati simbol dan lambang negara ini kerana ianya juga mewakili kita sebagai satu negara yang bersatu. Baiklah murid-murid, sampai di sini dahulu pembelajaran kita pada hari ini. Pastikan anda semua menghormati dan menyanjungi lambang-lambang di negara kita. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum semua. Jumpa lagi.